Kita pun sama bro. And that's why we die. Apa, it's okay. Kau explore sendiri, nanti kau mati aku ketahukan je. Okay, kau memang gitu lah. Kau maintain lah. Yeah, aku select mission. Ini character aku. Okay, ni is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stars. Serious shit tu? Yeah. It's good enough tu. Unless kau nak warm up dulu lah. Kau rasa aku good enough lah. Fuck you. Fuck you nah. Wah, punya pedang tu orang je kali jauh. Rancang kuat punya tu. Apa blade satu? Mana boleh bilang? Buta lah. Special blade. Kau mati seorang lah saya nanti. Okay, so our aim will be speed rushing all the mission, then we unlock everything ah. So don't really need to go for materials, just kill any titan you see. And we proceed to the next one. X apa lupa kan? X dash. And the gas dash. Tapi yang nak consume benda R3 eh? D-pad up. Macam lah, okay lah macam. Okay, yeah, aku not going for materials eh. I'm gonna kill any titan I see je. Dalam, eh apa ni? Apa ni? Oh, square. Square, triangle, slice. Kau macam susah nak potong dia pilih ni. Yeah, because it's 7 star. Damn, our human sucks ya. Yep. Oh, nice one, Dane. I feel so weird that someone referring to himself as a perfect human. It's okay, I'm the best one. Dia memang gitu. Yeah, nice one, Dane. Tak cukup kasih sayang. Tapi aku dah terlalu pro, that's why. Maybe that's why lah, that's the reason. Okay lah. Okay, aku clear top left eh. Aku clear bottom. Oh, jauh nak. Dia macam main Dota saya. Dia aku nak pergi mana eh? Mana dari. Boleh bro, kata abang bro. Jangan tengok aku, jangan tengok aku. Oh, shit. Fuck. Spot, spot. Kenapa dia tanya dong? Kau lompat-lompat dia. Lompat-lompat eh. Ya, ni lagi susah sikit lah. Biar ada distress tu saya pembeli lah. Dupit, dupit. Okay, going, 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 going. Extreme right. Hey, got it. That's the way. Oi, oi.
Waiting for the next distress. Distress apa je? Distress signal. The green run lah. Oh, yang tali hijau eh? Yup. Add more spot, more spot. Jangan grab aku, jangan grab aku, jangan grab aku. We should feel, sir. Salah empat jalan eh? Kena escort lah, fuck. Too many down here. Normal. Iyalah. Jangan pedani. Ayo. Kena equipment kita rabak. Nice. Not bad. Yang kita punya squad mate kan? Yeah. 3 digits eh. Aku macam sakit hati tu tengok diorang ada 3 digits. Macam mana ni? Going to what's din? Pedang dah. Down, down. Down to down. Okay, crossing the bridge. Ah, fuck, this is this. Aku go down eh, kau go up. Whoa, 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 I'm hit. Apa dia buat shuffle ni? Kenapa ni tak kena-kena ni? Sialah dia. Cutting the leg, cutting the leg. Leg down, leg down. Got you. Left hand. Go, go,
go. Nip, open. Yeah, boy! Going to the top. Right. Need to go help Abang Crow. Apa ni? Kaki pun tak putus. Eh, Aaron boleh transform kan? Kau tahu tak? Aku belum boleh apa rasa. Kena grip lagi. Tolong bang, tolong. Kau buat squeezy sana depan. Tempik gila lah. Ya, yeah, thanks lah. Kau dengar, dia dengar kopi tu lah. Oh, okay, good. Okay, maybe not. Yalah, entah pun. Okay, one leg down. Aku aim for the arm lah. Aduh, buto. Bisa dia kat situ. Come on, get out of the wall. Nah, I'm out of here. Let's see. Apa sahaja dia nak bikin kat tepi ni? Okay, left the hand. What the fuck? Okay, ni open, ni open. Level 6, nice. Always prepared, what's that? Increase number of items to be bought. Ooh, my level 6. Top rank grade, Titan Crystal. Oh, ada Titan Crystal lah kat sini. Nice lah. Barang dapat semua sama kan? Yeah. I think it should be the same lah.